Di zaman dahulu kala, hutan belantara aman sentosa. Unggas dan margastua bebas berbicara, meramaikan irama buana. Masing-masing dapat bertutur dan mengerti, walaupun jenis dan puak berlainan. Demikian faedahnya jika hanya satu bahasa rasmi, didaulat dan dipergunakan dalam penghidupan. Aku sayang padamu, Dinda. Iya, mungkin demikian burung ini berbisik mesra. Dan nun di tepi sungai, sepasang sang kancil bercermin diri. Tuhan mencipta alam ini begini permai, untuk kita nikmati dan insafi kebesaran ilahi. Harimau yang terkenal ganas senantiasa waspada mencari mangsa. Yang lemah senantiasa cemas, perlukan perlindungan setiap masa. Demikian resam hidup dan dunia. Yang bodoh mangsa si pandai, yang lemah mangsa si gagah. Siapa cepat, dia dapat. Siapa lambat, dia kecewa. Siapa malas, hidupnya sia-sia. Al-Qisah, kata sahibul hikayat, pada suatu hari yang terang cuaca, berlakulah peristiwa untuk tauladan, buat pedoman hidup kita masa depan. Supaya janganlah mudah tertipu dengan pujian, jangan lekas lupakan diri dengan sanjungan. Kerana tiap sesuatu yang berlaku ada sebab-sebab dan tujuan yang tertentu. Seperti kata pepatah, kalau tak ada sebab musabab, masa kan tempua bersarang rendah. Dan jangan memandang hina pada yang rendah, kerana pucuk yang tinggi menjulang awan ditanggung oleh pangkal yang terbenam di tanah. Dan ada kalanya dari yang rendah lahir fikiran-fikiran yang bermutu nilaian. Konon, menurut cerita orang yang terdahulu, dengan pujian, kerbau yang bodoh dapat ditipu. Mujolah sang kancil bijak memberi pertolongan. Begini mula kisahnya. Tolong. Aduh, kasihanilah aku. Matilah aku. Kenapa? Tak nampakkah kau? Apa terjadi pada diri aku? Tolonglah angkatkan dah ni. Macam mana aku nak angkat? Dah tu berat. Kau kan tak tahu aku tak tahan. Hei kawan, kau ada tanduk yang begitu cantik yang belum pernah aku lihat selama ni. Kau besar, gagah, tiada bandingan. Masuklah tanduk bawah dah ni dan buanglah dari tengkukku sang sempur. Baiklah, aku akan tolong kau kawan. Tunggulah sekejap.
Terima kasih Sang Sempu. Kau sungguh budiman. Apa ni Sang Bedal? Lepaskan kakiku. Aku telah tolong kau, bukan? Lepaskanlah. Beginikah kau membalas budi? Tapi Sempu, aku nak hidup juga. Kalau tak ada jodoh macam kau ni, bagaimana aku nak hidup? Kau tidak. Lepaskanlah aku. Tolong. Tolong. Lepaskanlah aku. Berdoa dah. Sekejap lagi kau akan mati. Tolong. Tolong. Kenapa mengerang? Tak kenalkah dunia ini? Kebaikan selalu berbalas dengan kejahatan. Tak sedarkah kau? Dunia ini kau tahu penuh dengan bermacam-macam penipuan. Si bodoh macam kau lah selalu jadi mangsa. Bila dah terkena, kau menangis minta tolong. Lihat tu. Mari kita tanya tikar buruk yang hanyut itu. Hei, tikar buruk. Benarkah kebaikan selalu berbalas dengan kejahatan? Ya, memang benar. Lihat diriku ini. Masa aku baru, boleh digunakan. Aku dijaga dan disayangi. Sekarang, bila sudah buruk, aku tak berguna lagi. Lalu dibuang begini hina. Hai, beginilah. Dunia penuh kekejaman dan kepalsuan. Sang Sempu, insafkah kau? Aku dah. Biarlah, berdoalah lekas. Akulah Fahri. Usahlah nangis Sang Sempu. Sang Bedal melakukan kebiasaan dunia hari ini. Membalas budi dengan kejahatan. Itulah corak dunia hari ini. Mengerti? Hei, Sang Bedal. Aku tak percaya. Tak percaya apa lagi? Sang Sempu, benarkah kau telah menolong Sang Bedal itu, Ya, memang benar. Bohong. Aku tak percaya. Bagaimana kau dapat mengangkat dahanan seberat itu dari tengkoknya? Ya, aku tolong dia. Bagaimana? Hei, Sang Bedal, aku tahu kau bijak. Cuba lepaskan kaki si bodoh tu sebentar. Aku nak lihat bagaimana dia menolong kau. Kau tak percaya ya? Baiklah. Tunduklah Sang Sempu. Tapi ingat, jangan lama-lama letak dahan tu atas tengkok aku ni, ya? Yalah.
Hei, ingat perjanjian kita. Jangan lama. Ya. Aku tahu. Apa lagi bodoh? Pergilah lari selamatkan nyawa kau. Sebelum si ganas ini dapat menangkap kaki kau sekali lagi. Dan ingatlah, fikiran pelita hidup kita. Rasalah pahit manis akibat perbuatan sendiri. Bagus tak? Demikianlah kisah berlaku untuk tauladan buat menungan kita bersama. Yang baik diturut, yang buruk jadikan sempadan, agar hidup mulia, berbudi dan sempurna artinya.